Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kulli wa kafaa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah, pada malam ini kita sambung lagi pengajaran kita berdasarkan kepada kitab Furu'al Masail wa Usulul Wasail yang disusun oleh ulama Nusantara terkemuka, yaitu Maulana Syekh Daud bin Abdullah Al-Fatani, yang disusun semula oleh Datuk Abu Hasan bin Al-Hafiz. Insyaallah pada malam ini kita teruskan masih lagi membicarakan bab sholat-sholat sunat, yaitu buka surat 347. Malam ini 347. Masih lagi membicarakan sholat sunat. Di antaranya yang akan kita bicarakan malam ini sholat sunat awwabin, sholat sunat isyraq atau sholat sunat duha, dan kepelbagian hikmah dan berapa rakaat salat duha ini yang paling afdal, dan sambung nanti dengan salat sunat tahajud dan salat sunat witir. Insyaallah kita selesaikan 4 salat sunat ini pada malam ini. Boleh para pelajar sekalian, yang muslimah di atas dan yang muslimin, buka kitab, buka surat 347. Perkenalan atau mengenali sholat sunat awwabin ini. Kadang-kadang kita mungkin jarang dengar apa sholat sunat awwabin itu. Sholat sunat awwabin ini sholat sunat yang dilakukan di antara sholat maghrib dengan sholat isya. Lebih lagi berniat pada malamnya akan bangun di waktu malam untuk sembahyang tahajud. Maka awwabin artinya kembali mengingati Allah, menghampirkan diri kepada Allah. Ya. Lebih lagi mungkin bagi orang yang lalai, cuai, maka elok melakukan sholat sunat awwabin. Ya. Awwabin kembali mengingati Allah. Kemudian timbul di sini berapa rakaat sholat sunat awwabin ini? Sekurang-kurangnya rakaat sholat awwabin. Soalannya, berapa rakaat paling minimal bagi sholat sunat awwabin? Jawabannya, sekurang-kurangnya ialah 2 rakaat. Dan memadailah dengan hanya niat untuk sholat sunat awwabin tadi, niat untuk mengerjakan sholat saja. Tetapi yang seelok-eloknya hendaklah disebutkan jadi sholatnya. Umpamanya nawaitu sholat sunat awwabin raka'ataini lillahi ta'ala, semuanya disebutkan. Itu 2 rakaat. Kalau dalam hal lain boleh ditambah jadi 4 rakaat, 8 rakaat sampai 12 rakaat. Kemudian yang kedua, sholat sunat isyraq atau sholat sunat duha. Ini sholat waktu pagi-pagi selepas subuh, selepas matahari terbenam, terbit di belah timur. Kadang-kadang ada perselisihan ataupun ada kepahaman kita, apa bedakah sholat isyraq dengan sholat duha? Hanya kadang-kadang dalam jadwalnya waktu isyraq, mulai waktu isyraq, artinya boleh sholat duha. Kita perhatikan di sini.
persamaan sholat isyraq dan duha. Soalannya, apakah sholat sunat isyraq itu lain daripada sholat sunat duha atau kedua-duanya adalah sama? Soalannya, maka jawabannya senang saja. Sebenarnya sholat isyraq itu adalah sholat duha. Sholat duha adalah sholat isyraq. Sholat isyraq adalah sholat duha. Nah, itu ya. Isyraq artinya matahari sudah mulai naik. Timbul lagi sekarang ada satu hal lagi, sholat ada dikenal juga sholat qudum, sholat sunat qudum. Kita kalau belajar bab haji ada tawaf qudum. Nah, di sini ada dibicarakan pula ada sholat qudum, yaitu sholat sunat kembali daripada musafir. Yang musafir lama kembali ke rumah, ada sholat sunat, boleh mengadakan sholat sunat qudum. Yang jadi masalah sekarang, tempat mengerjakan sholat sunat qudum atau kembali daripada permusafiran ini, macam mana? Soalannya, mestikah sholat sunat qudum, yaitu kembali daripada musafir itu sangat sunat dikerjakan di dalam masjid dan tidak boleh dilakukan di tempat lain walaupun di rumahnya sendiri, dan adakah disyaratkan supaya dilakukan sebelum seseorang itu masuk ke dalam rumahnya? Jika tidak, maka adakah tidak terhasil sholat sunat qudum itu? Jawabannya itu persoalannya. Jawabannya, berkata Syekh yang mempunyai terjemahnya. Kalau kita merujuk kepada pada asalnya, yaitu Syekh Muhammad Daud Al-Fatani, Daud Abdullah Al-Fatani. Tapi terjemahannya penulisannya Datuk Abu Hasan bin Al-Hafiz, Hasanuddin Al-Hafiz. Tak tahu siapa di sini yang mempunyai terjemahan. Katanya, tidak aku lihat dalam mana-mana syarah kitab yang ditulis oleh kebanyakan para ulama, melainkan semua mereka berpendapat mengatakan hendaklah dilakukan sholat 2 rakaat di dalam masjid, sholat sunat qudum tadi. 2 rakaat yang dimaksudkan di sini, selain daripada 2 rakaat yang dilakukan setelah ia masuk ke dalam rumahnya. Jadi yang utama itu di masjid. Ini jelas menunjukkan bahwa sholat sunat qudum hendaklah dilakukan di masjid dan hendaklah dilakukan setelah mana ia memasuki rumahnya terlebih dahulu. Baru ke rumah sholat sunat bagi ke masjid. Kalau Nabi Muhammad dulu ketika di Madinah senang sebab rumahnya itu dalam masjid. Jadi berharap sebagian yang sekarang jadi makom atau kubur Nabi itu dulu rumah Nabi. Ketika Nabi Muhammad SAW wafat, orang Islam ketika itu, orang Muhajirin dan Ansor terutamanya terlingkar di mana dikebumikan Nabi, jenazah Nabi. Kata orang Muhajirin, kata di Mekah lah, sebab beliau pun lahir di Mekah. Kata orang Muhajirin, sebab mungkin kalau ada kubur Nabi hebat. Kata orang Ansor di Madinah, sebab Nabi berjaya mendakwahkan Islam itu di Madinah. Kata Ansor di Madinah, kata Muhajirin di Mekah. Akhirnya Umar bin Khattab memutuskan, kata Umar, Rasulullah kita kebumikan di tempat di mana dia meninggal dunia. Maka dikebumikanlah di rumahnya itu, yang rumah Rasulullah, walaupun dia seorang pemimpin besar, pemimpin negara dan Rasul, pemimpin perang, tapi rumahnya kecil saja, 2 meter ke 3 meter saja. Itu pun disambung daripada masjid umum, yaitu masjid
Nabawi. Ya. Beda ya. Ulama ataupun nabi ya, dengan walaupun sebagai pemimpin negara, tapi rumahnya kecil. Ya. Sehingga kalau nak pergi ke masjid itu senang. Ya. Di antara mimbar dengan rumah Rasulullah atau kubur Rasulullah sekarang ini, itu namanya Raudhah. Raudhah itu taman-taman surga. Oke, kita teruskan. Dengan pembicaraan kembali kepada sholat sunat duha ataupun isyraq tadi. Bilangan rakaatnya. Bilangan rakaat duha yang paling afdal berapa rakaat? Soalannya mengikut pendapat para fuqaha ahli fikih sebanyak-banyak bilangan rakaat bagi sholat sunat duha ialah 12 rakaat. Terdapat juga dalam kitab Syarah Raud yang menyebutkan hanya 4 rakaat saja. Namun ulama juga mengatakan yang afdalnya ialah 4 rakaat. Nah, itu. Jadi ada yang mengatakan 12, ada yang 4, ada yang 8. Persoalannya, kenapakah tidak dikatakan yang lebih afdal itu ialah yang lebih banyak? Dan lebih banyak rakaatnya belum tentu lebih afdal. Bukan dari segi kuantiti. Kenapakah yang lebih sedikit itu pula yang lebih afdal? Itu ya. Sama halnya dengan sholat musafir. Sholat qashar hanya 2 rakaat dianggap lebih afdal daripada sholat tamam, yaitu 4 rakaat. Kalau sholat zuhur asar dalam keadaan musafir boleh qashar. Qashar lebih afdal. Itu ya. Jawabannya macam mana? Jawabannya mengikut kaul yang muktamad, paling banyak bilangan rakaatnya ialah 8 rakaat. Dan inilah yang afdalnya. Adapun pendapat yang mengatakan bilangan rakaatnya hanya 4 dan inilah yang afdal, pendapat ini sebenarnya telah ditolak. Yaitu para ulama berselisih pendapat tentang bilangan rakaat sholat sunat duha. Ada yang mengatakan sebanyak-banyaknya 12 rakaat dan sedikitnya 2 rakaat. Demikian seperti mana yang disebutkan oleh Al-Imam Nawawi dalam kitabnya Minhaj ataupun Minhajul Abidin barangkali, manakala Syekh Ramli Kabir dan Ramli Shaghir menyebutkan hanya 8 sahaja, dan inilah yang muktamadnya. Sekiranya seseorang itu mengerjakan sholat sunat duha 10 rakaat, maka yang 8 rakaat itu dikira sebagai sholat sunat duha, manakala 2 rakaat lagi itu terbatal dan ditolak jika sengaja dilakukan lagi diketahui bilangan rakaatnya. 8 katanya 8 afdal berdasarkan pendapat ulama. Tapi ulama sana pun ini pilihan sholat duha ini. Boleh 2 rakaat, 1 salam, boleh 4 rakaat, 2 salam. Bergantung kepada waktu yang sedia. Kalau saya cukuplah 2 rakaat sebab aku kerja kan. Tengok masjid ke sini bersih lah. Ya, pukul 9-10 tengok masjid ada yang bersihkan ke untuk sholat zuhur. Pusing-pusing atenglah sembahyanglah 2 rakaat. Anda pun begitu juga mungkin kalau ada kelas pukul 9 kan. Ada masa nih. Bolehlah sembahyang 2 rakaat. Banyak lagi masa nih, tambah lagi lah 2 rakaat.
tempat kuliah kita nih banyak surau. Nah, di Dewan Chancellor pun ada 2 surau kan, 3, nah, 4 barangkali, 2 laki-laki 2 perempuan. Ada kelas pokoknya pukul 8 sampai 10. Sambung lagi kelas pukul 11. 1 jam pun nak balik ke bilik lo jauh. Nah, lebih rehat kan. Baca-baca Quran, baca-baca pelajaran di surau, sembahyang 2 rakaat. Barangkali kalau yang orang yang sedang kerja nih, langsung kerja, kalau sembahyang sampai 10 rakaat tuh banyak menghabiskan masa kerja. Lain halnya dengan persyarat. Oke. Salat sunat 8 rakaat dengan 1 takbir. Adakah salat sunat yang 8 rakaat itu boleh 1 takbir? Artinya 1 takbir, 1 tasyahud dan 1 salam. Bolehkah tidak? Nah, itu ya. Oke. Walaupun Nabi mengajarkan pada kebanyakan sembahyang sunat itu kebanyakannya Nabi melakukan 2 rakaat. Tapi ada juga yang 4 rakaat, 1 salam seperti sholat tarawih. Ada Siti Aisyah menceritakan Nabi sholat tarawih 4 rakaat 1 salam, 4 rakaat 1 salam, witir 3 rakaat 1 salam. Tapi kata Siti Aisyah jangan tanya tentang lama. Nah, itu ya. Oke, kalau macam pun kita tengok soalannya, adakah 8 rakaat bagi sholat sunat duha itu dikerjakan dengan hanya 1 takbir, 1 tasyahud dan 1 salam, atau dikerjakan dengan 2 takbir dan 2 salam, atau bagaimana? Tengok jawabannya. Jawabannya harus, artinya boleh menghimpunkan semua dengan hanya 1 takbir dan 1 salam. Boleh 8 rakaat, 1 takbir, 1 salam. Dah kelar ke-8 barulah tasyahud. Nah, itu boleh. Tetapi yang afdolnya setiap 2 rakaat adalah 1 salam, melainkan 3 rakaat yang terakhir bagi sholat witir. Nah, yang afdolnya katanya dalam jawaban ini 2 rakaat 1 salam. Ada lagi masa tambah lagi 2 rakaat 1 salam. Kecuali boleh 3 rakaat 1 salam sholat witir. Sholat witir itu boleh 1 rakaat 1 salam, 3 rakaat 1 salam, 5 rakaat 1 salam. Hanya saya bimbang ataupun saya kebiasaan kita nih, kadang-kadang sholat khusyuk, tak khusyuk nih. Kalau 8 rakaat 1 salam, macam mana? Kacau. Yang baru 4 rakaat pun kadang-kadang 4 rakaat atau 3 rakaat. Nah, yang lebih senang, bagi kita pikirannya kadang khusyuk tak khusyuk nih, 2 rakaat 1 salam. Itu pun boleh. Tapi yang penting sholat sunat ini adalah sholat sunat pilihan. Boleh dilakukan dengan 1 tasyahud katanya, dan boleh juga dengan 2 tasyahud, tetapi dengan 2 tasyahud lebih afdal. Kemudian kita teruskan sholat duha 10 rakaat. Tadi dah bincangkan. Kalau macam mana pun tengok kan. Soalannya, jika seseorang itu mengerjakan sholat sunat duha sebanyak 10 rakaat, sedangkan sholat duha hanya 8 rakaat saja, bagaimanakah dengan 2 rakaat yang lebih itu? Soalannya, adakah diambil kira ataupun tidak? Bagaimanakah pula dengan sholat sunat duha itu? Adakah dikira sah ataupun tidak? Bolehkah kita amalkan mengikut pendapat yang mengatakan sholat sunat duha itu ada 10 rakaat? Nah, ini keperbagian tadi ya. Kita mau jawabannya. Jawabannya, sekiranya ia mengetahui sholat sunat duha itu hanya 8 rakaat saja, tetapi sengaja dikerjakan 10 rakaat,
maka 2 rakaat yang lebih itu tidak diambil kira. Tidak diambil kira. Seakan-akan di luar zuhur. Manakala masalah yang kedua yaitu sholat sunat duhanya masih sah dan 8 rakaat itu masih sah. Adapun masalah yang ketiga, tidak seharusnya kita mengamalkan berpandukan hadis yang dhaif yang mengatakan sholat sunat duha itu 10 rakaat. Jadi yang menunjukkan sholat sunat duha 10 rakaat itu hadisnya hadis dhaif. Jadi kalau kita ada dari segi ibadah ini yang terutama yang wajib kena berdasarkan kepada hadis yang sahih. Hadis hasan tidak. Kemudian kita teruskan kepada sholat sunat tahajud. Memang dalam Al-Quran disebutkan wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak. Dan di waktu malam hendaklah kamu bertahajud sebagai melakukan sholat sunat tambahan, nafilah tambahan bagi kamu. Asa ayat wa inal laili fatahajjat bihi nafilatan lak. Asa ayat asa karabuka maqamam mahmuda. Mudah-mudahan dengan sembahyang tahajud yang kamu lakukan itu Allah akan memberikan kedudukan kamu yang mulia, kedudukan yang mulia. Jadi orang yang karena banyak melakukan sembahyang tahajud ini orang yang punya kedudukan supaya kedudukannya mulia. Walau bagaimanapun seluruh umat Islam dan budaya dan juga kebiasaan para ulama, para rasul, para ulama, para sholihin, para sholihin ini sentiasa melakukan sembahyang tahajud ini. Nah, tahajud itu dari segi gambarannya yaitu sembahyang malam tapi kena tidur dulu, tidur, bangun, sembahyang, boleh ya. Dalam Al-Quran surat Ya Ayyuhal Muzammil, surat Muzammil boleh 2/3 malam, boleh setengah malam, boleh 1/3 malam. Dalam hadis disebutkan paling tidak 2 rakaat sebelum waktu subuh. Ya. Oke. Syarat utamanya itu tidur dulu, walaupun tidur sekejap, bangun sholat. Namanya tahajudnya. Sholat sunat tahajud diqadha. Nah, ini persoalan lain pula. Sholat sunat tahajud diqadha katanya. Soalnya, adakah sholat sunat tahajud itu dikira sebagai sunat mutlak yang dilakukan di waktu malam ataupun tidak? Jika kita mengatakan ia adalah sunat mutlak, kenapakah kita disunatkan mengqadhanya? Sedangkan sunat mutlak tidak ada qadha. Persoalan. Jawabannya, apa saja yang dinamakannya, apa saja yang dinamakannya sama ada ia mutlak ataupun tidak. Memang terdapat nas yang mengatakan ia hendaklah dikerjakan selepas sholat isya dan dilakukan selepas bangun daripada tidur, walaupun tidur yang sedikit. Sebab itulah disunatkan mengqadhanya, sama seperti sholat yang mempunyai sebab. Sebanyak sholat tahajud itu disyaratkan tidur. Dulu ada pegawai keselamatan tanya, Ustaz, kami ini tak boleh tidur malam, bolehkah sembahyang tahajud walaupun tak tidur dulu? Dan memang tugasnya kena jaga. Jawabannya boleh. Hanya persyaratan tadi itu kena tidur dulu. Boleh. Yang paling banyak sembahyang dan puasa, ketika Nabi Muhammad ditanya siapakah hamba yang paling banyak puasa dan sembahyang, Nabi Muhammad menjawab Nabi Daud alaihissalam. Nabi Daud.
Puasanya Nabi Daud sehari puasa, sehari berbuka. Jadi seakan-akan setengah tahun puasa. Sholatnya Nabi Daud ini, nah sholat malam itu tidur dulu, kemudian bangun sembahyang, tidur lagi, bangun lagi sholat. Nah, itu Nabi Daud. Kita ini kalau tidur, bangun, tidur lagi, nah, subuh lagi. Nah, subuh gajah. Nah, itu Nabi Daud. Cukup hebat Nabi Daud. Ya, puasa sunatnya, ya, setengah tahun, sembahyang malamnya. Walaupun Nabi Daud dalam sejarah disebutkan istrinya 99 orang. Nah, hebat nih. Orang kita ini termasuklah Ustaz Wijayono. Walaupun istri seorang, nah, kalau istri banyak lagi mungkin lupa sembahyang lagi. Nah, itu kehebatan. Nabi yang paling banyak bersyukur adalah Nabi Sulaiman. Sikit-sikit bersyukur, sikit-sikit bersyukur. Setiap kejayaan yang Ibrahim bersyukur. Hada min fadl Rabbi. Ini kurniaan Tuhanku. Dia berbagi an ashkur apapun, ya. Untuk memuji aku, adakah aku termasuk orang yang bersyukur atau orang kufur? Nah, itu ya. Walaupun Nabi Daud usianya, Nabi Sulaiman usianya 60 tahun, tapi berjaya mengembangkan syariat Islam, mendakwahkan ajaran Islam itu dengan teknologi. Saya nak cabar anda sekalian nih, kalau nanti jadi saintis teknologi, jadikan alat untuk berdakwah. Ratu Balkis tunduk kepada Nabi Sulaiman, masuk Islam dengan bala tenteranya karena apa? Karena hasil teknologi yang dibuat oleh Nabi Sulaiman. Terkejut beru Ratu Balkis ketika masuk istana Sulaiman. Dikiranya air, padahal kristal. Boleh memindahkan singgasana. Raja Balkis atau Balkis dari Yaman, kalau butuh raja? Negara apa? Sabah, sekarang Yaman, pindah ke Palestina. Dalam masa sekelipatan dengan tanpa mengopak struktur asal. Nah, itu hebat. Nabi siapa tadi? Nabi Sulaiman. Dia ketika ditawarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, Sulaiman, pilih kamu, nah ilmu, nah harta, nah ilmu, nah harta, nah tahta. Nabi Sulaiman memilih ilmu. Dengan ilmu yang ada yang tinggi, harta dapat, tahta pun dapat, Toyota pun dapat, wanita pun dapat. Nabi Sulaiman boleh mengawini Ratu Balkis setelah itu. Jadi ilmu lebih utama. Kelebihan Nabi Sulaiman boleh berbicara dalam berbagai bahasa. Bahasa semut dia paham, bahasa burung. Burung pun bukan burung hudhud saja. Memang dalam Al-Quran sebutkan burung hudhud. Tapi saya merujuk kepada tafsir ada 18 burung yang Nabi Sulaiman paham bahasa burung. Baca tafsir sebutkan. Ayam jantan. Kalau kita tengok jantan kongkorong gitu jadi kan. Padahal kalau kita mungkin maknanya bukan itu. Ingatkan Tuhan kamu, ingatkan Tuhan. Nah, ada juga yang burung biasa cakapnya bunyi itu aja kan. Nah, itu ada terjemahannya. Berzikirlah kamu kepada Tuhan, berzikirlah kamu. Terus tafsiran. Oke, kita teruskan. Tentang sholat tahajud tadi ya. Sholat tahajud itu sholat apa? Ya, ada yang ulama mengatakan
Sholat apa saja dilakukan di waktu malam selepas bangun tidur tadi. Nak sembahyang taubat ke, nak sembahyang tasbih ke, nak sembahyang sujud syukur ke, apa saja sembahyang yang dilakukan selepas tidur tadi, bangun tadi, ya, dikenal dengan istilah tahajud. Nah, itu ya. Oke, kita teruskan. Kerjakan sholat tahajud selepas sholat isya yang dijamak pada waktu zuhur. Nah, macam mana nih? Ya, soalan peliknya memang kitabnya pun. Kerjakan sholat tahajud selepas sholat isya yang dijamak pada waktu zuhur. Nah, betul zuhur tak isya? Tengok, baca soalannya. Soalannya, adakah sholat sunat tahajud itu disyaratkan supaya dilakukan setelah mengerjakan sholat fardu isya dan selepas bangun daripada tidur? Bagaimanakah sekiranya sholat fardu isya itu dilaksanakan secara jama' takdim pada waktu maghrib? Ini bukan waktu zuhur, dibetulkan waktu maghrib dalam soalannya. Jadi barangkali soalannya, kerjakan sholat tahajud selepas sholat isya yang dijamak pada waktu maghrib. Nah, itu bukan zuhur. Nah, jauh sangat kan waktu maghrib, betulkan ke maghrib. Jawabannya, antara syarat sholat sunat tahajud ialah mesti dilakukan selepas selesai mengerjakan sholat fardu isya yang tunai, bukan qadha. Walaupun dilakukan secara jamak takdim dan hendaklah didahului oleh tidur, walaupun tidur itu hanya sekejap atau sedikit. Maksudnya begini, kalau betul-betul sudah sembahyang tahajud, jangan sebagai syatu di jamak takdim dengan maghrib. Itu ceritanya. Walaupun dalam musafir sembahyang maghrib, isya nantilah. Walaupun tidur dulu, bangun sebagai isya dulu, kemudian sembahyang tahajud boleh. Oke. Niat sholat untuk 4 rakaat, tetapi hanya dikerjakan 2 rakaat. Macam mana? Niat sholat sunat untuk 4 rakaat, tapi dikerjakan 2 rakaat. Soalannya, seseorang berniat untuk mengerjakan sholat sunat duha sebanyak 4 rakaat. Ketika sholat, tiba-tiba dia tidak dapat hendak meneruskan sholatnya, lalu meringkaskannya dengan mengerjakan 2 rakaat saja. Adakah sholatnya masih dikira sah tanpa melakukan sujud sahwi? Bagaimana pula jika dia melakukan sujud sahwi tanpa niat dan hanya melakukan sekali sujud saja? Adakah ini diharuskan? Soalannya banyak, 3 soalan. Jawabannya, sholatnya masih dikira sah. Niat sholat 4 rakaat, 1 salam. Tahu-tahu udah 2 rakaat terus salam. Macam mana niatnya? Sholatnya sah? Karena sholat sunat adalah pilihan berapa rakaat, minimal 2 rakaat. Walaupun tanpa sujud sahwi, tak perlu sujud sahwi. Ini adalah karena sujud sahwi bukan daripada sholat tersebut, tetapi dia dituntut supaya dilakukan apabila berlaku sesuatu perkara dalam sholatnya yang menyebabkan sujud sahwi. Seperti umpamanya tidak melakukan tasyahud awal. Jadi untuk melakukan sujud sahwi adalah diwajibkan supaya berniat. Oke, itu tentang masalah sembahyang tahajud tadi. Hikmah sembahyang tahajud nih, ya, kalau menurut
Isra atau Bani Israil ya. Tidak disebutkan rakaatnya di situ, hanya disebutkan sembahyang tahajud. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak. Dan dari waktu malam hendaklah kamu melakukan sembahyang tambahan, yaitu sembahyang tahajud. Asa ayyam asa rabbuka maqaman mahmudan. Mudah-mudahan dengan sembahyang tahajud yang kamu lakukan, Allah memberikan kedudukan yang terpuji. Kemudian doa itu baqur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Boleh doakan dalam itu baqur rabbi adkhilni, ya Allah masukkanlah aku ke tempat masuk yang baik, wa mukhraja sidqin wa akhrijni, dan keluarkanlah dengan tempat yang baik. Waj'alni min ladunka sultanan nasira. Aqul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Doanya ya selepas itu. Kemudian kalau sudah merujuk kepada surat Al-Muzammil, diceritakan juga sholat tahajud. Saya perhatikan dalam Quran yang selalu saya baca nih, surat Al-Isra tadi, Bani Israil ayat 78-80-an. Kemudian dalam surat satu lagi dalam surat Al-Furqan, surat An-Nisa, surat An-Nur yang disebutkan wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Kemudian di situ tentang cerita tentang sifat-sifat ibadur rahman. Ada 12 sifat ibadur rahman. Ya. Kalau mengambilkan kitab Quran, tengok suratnya lebih tahu. Ya, surat. Kemudian disebutkan itu dalam surat ceritakan tentang ibadur rahman tadi. Wa ibadur rahman alladzina yamshuna 'alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Jahiluna qalu salama. Allahu akbar. Kita teruskan itu ya. Dan yang ketiga itu dalam yang suruh sembahyang tahajud itu yaitu dalam surat Al-Muzammil. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila, wahai orang yang berselimut, ya, bangunlah kamu kecuali tidur hanya untuk sedikit waktu. Nisbahu, setengahnya, tidur setengah malam, bangun setengah malam. Awin usminhu qalila, atau kurangkan lagi 1/3 malam. Awin usminhu qalila, awzid alaihi waratil Qur'ana tartila, hendaklah baca Al-Quran dengan tartil, dengan tertib, dengan bertajwid. Sembahyang baca Quran. Inna sanulqi alaika qawlan tsaqila. Sesungguhnya Allah boleh memberikan kepada kamu qawlan tsaqila, perkataan yang tsaqila, yang bermutu, berbobot. Nah, kata orang Indonesia. Nah, ini seakan-akan karena banyak sembahyang tahajud para pendakwah supaya cakapnya itu didengar, mempunyai makna, ada power. Para pensyarah, para guru, para kaunseling, ustaz, yang kata aja cakapnya tidak merapu aja, ada makna. Oke? Insyaallah kita teruskan. Satu lagi sembahyang sunat, salat sunat tarawih witir ya. Witir artinya ganjil. Kita coba baca apa dalam kitab ini sebutkan. Kerjakan sholat sunat witir 2 rakaat sahaja dan sambung selepas tahajud. Kerjakan sholat sunat witir 2 rakaat sahaja dan sambung selepas tahajud. Tengok ya, macam mana kalau witir sebelum tidurnya. Yang kedua, apa soalannya?
bolehkah seseorang itu mengikuti imam yang mengerjakan sholat sunat witir selepas sholat tarawih pada bulan Ramadan? Nah, ya, bulan Ramadan. Dengan hanya mengerjakan 2 rakaat saja. Apabila kembali ke rumahnya, ia menyambung 1 rakaat lagi secara seorang diri selepas ia mengerjakan sholat sunat tahajud. Manakah yang lebih baik, sama ada sholat witir dikerjakan secara berjemaah di masjid atau secara seorang diri di rumahnya, atau kalau kita di biliknya? Jawabannya, yang afdolnya hendaklah ia mentakhirkan sekalian sholat witirnya yang 3 rakaat akhirkan sehingga selesai ia mengerjakan sholat tahajudnya. Inilah yang sebaik-baiknya, karena mengikut kata para ulama, orang yang bercita-cita untuk mengerjakan sholat sunat tahajud hendaklah mentakhirkan sholat witirnya sehingga selepas sholat tahajudnya. Demikian fatwa Syekh Romli Kabir. Ini cerita mengenai bulan puasa. Biasanya ini di masjid ini dilakukan sembahyang tahajud, sembahyang witir itu seorang tarawih itu 20 rakaat tambah 3 witir. Tapi belajar kadang-kadang ada yang 8 rakaat saja, ya, tambah 3 witir. Kadang-kadang pelaksanaan witirnya pun sembahyang 8 rakaat cabut dah. Alasannya nanti katanya sembahyang tahajud lagi baru witir. Tak apa, itu sebagai pilihan. Ya. Kalau nak habiskan pun takut nanti tak bangun syahur ataupun tak sembahyang tahajud, habiskan sholat tarawih sambung witir. Tak apa. Jadi persoalan tadi kata, bolehkah yang sholat witir itu 3 rakaat itu 2 rakaat dahulu selepas tarawih, 1 lagi ketika ujung selepas witir, selepas tahajud, ya, ada hubungannya dengan tahajud. Ya. Yang paling afdal katanya sembahyang witir itu diakhirkan, ya, 3-3-nya, apa yang 2-1. Kalau 3 diakhirkan selepas sembahyang tahajud. Kalau Nabi sambung dengan sembahyang tahajud. Oke, kita lihat bilangan rakaat witir dan cara paling afdal mengerjakannya. Macam mana bilangan rakaatnya berapa? Yang paling afdal caranya macam mana? Soalannya, berkata Syekh Jalaluddin As-Sayuti, sesiapa yang mengerjakan sholat sunat witir lebih daripada 3 rakaat, maka adalah afdol dipisahkan setiap 2 rakaat dengan 1 salam. Afdolnya, kata Syekh Jalaluddin. Siapakah sesiapa yang mengerjakan sholat witir 3 rakaat saja, maka afdal ia meneruskan dengan hanya 1 salam saja. 1 salam 3 rakaat. Mengikut pendapatnya juga, sholat witir 3 rakaat lebih baik daripada 5 rakaat atau 7 rakaat. Adakah pendapat ini muktamad ataupun tidak? Dan bagaimanakah pula dengan 9 rakaat atau 11 rakaat? Itu ganjil. Jawabannya, jika witir dilakukan lebih daripada 3 rakaat, maka dipisahkan setiap 2 rakaat dengan salam. Contohnya adalah lebih baik, katanya, pisahkan 2 rakaat 1 salam, tambah lagi 2 rakaat sampai ujungnya 1 rakaat. Jika dikerjakan hanya 3 rakaat saja, adalah lebih afdal dipisahkan dengan 2 rakaat tasyahud dan 2
dengan hanya satu salam, dan ada pula pendapat mengatakan tidak sah jika dilakukan dengan hanya satu salam. Oh, itu perbedaan pendapat nih. Ya, yang pertama tadi lebih afdal kalau 3 rakaat satu salam. Nah, kemudian katanya lebih baik 2 salam, 2 rakaat satu salam, 1 rakaat satu salam. Ada juga yang mengatakan makruh. Kalau 2 salam, 2 rakaat satu salam, tambah lagi 1 rakaat satu salam. Atau bukan gitu. Makruh jika dilakukan dengan hanya 1 salam, 3 rakaat satu salam tadi. Demikian juga pendapat yang mengatakan bahwa sholat witir 3 rakaat lebih afdal daripada yang lebihnya, sama ada 5 rakaat atau 7 rakaat. Sesiapa yang hendak melakukan lebih daripada 3 rakaat adalah diharuskan, tetapi bukan berarti lebih baik. Lebih daripada 3 rakaat bukan diharuskan, tapi bukan berarti lebih baik. Inilah kaul yang muktamad. Adapun mengenai pendapat yang mengatakan lebih banyak adalah lebih afdal, diperselisihkan oleh para ulama. Oke, seterusnya tukar bilangan rakaat sholat sunat untuk mengikuti imam bersolat fardu. Mana nih keadaannya? Soalannya, seseorang baru saja melakukan takbiratul ihram untuk mengerjakan sholat sunat 2 rakaat. Tiba-tiba Bilal iqamah untuk sholat fardu. Bolehkah makmum tersebut menukarkan niatnya daripada sholat sunat 2 rakaat kepada 1 rakaat saja dan memberi salam untuk mengikuti sembahyang ataupun sholat jamaah? Macam mana keadaannya? Kadang-kadang keadaan di masjid kita berlaku begitu. Ya, makmum dah siap berdiri. Ya. Makmum yang lain baru sembahyang 1 rakaat. Imam Bilal dah qomat. Macam mana? Ada setengah membatalkan sembahyangnya, sebab nak ikut jamaah tadi. Ada yang meneruskan sembahyangnya walaupun ketinggalan jamaah. Itu kabut. Soalannya, jawabannya, harus bagi makmum tersebut duduk untuk membaca tahiyat dan memberi salam selepas mengerjakan 1 rakaat saja. Dan sholat yang 1 rakaat itu dikira sebagai sunat mutlak. Andaikan ya, Anda sholat sunat sebelum zuhur, baru 1 rakaat, Bilal dah qomat, nak tambah lagi 1 rakaat ketinggalan. Boleh katanya duduk saja 1 rakaat, salam. Berdasarkan pada kitab ini, hanya itu dianggap sebagai sunat mutlak. Oke. Seterusnya, mengerjakan 2 sholat witir dalam 1 malam, bolehkah tidak? Umpamanya, sholat sembahyang tarawih dah habis dengan witir lah, bangun lagi sembahyang tahajud nanti sebelum makan sahur, witir lagi, bolehkah tidak? Oke, soalannya, seseorang telah mengerjakan sholat sunat witir tahajud, maka tidak boleh lagi ia mengulangi sholat sunat witirnya? Jika dilakukan juga, adakah dihukumkan haram atau makruh ataupun diharuskan? Jawabannya, dilarang mengulangi sholat witir. Sebagai larangan haram lagi tidak sah, karena berpandukan kepada hadis Rasulullah SAW, la witroni fil lailatin, la witroni fil lailatin, maksudnya tidak ada 2 witir dalam 1 malam. Jadi kalau sholat tahajud pun tak ada witirnya,
Satu soalan itu ya, tentang witir juga nih. Kedudukan sholat witir kedua yang dilakukan dalam satu malam tadi, macam mana kedudukan kedua? Seorang mengerjakan sholat sunat witir 1 rakaat atau 3 rakaat pada awal malam, dan selepas bangun daripada tidur pada tengah malam, ia mengerjakan lagi sholat witir 8 rakaat untuk menjadikan jumlah semuanya 11 rakaat. Adakah pekerjaan yang kedua itu dikira sebagai witir yang kedua atau masih dikira satu saja? Nah, witirnya 11 rakaat, 3 dulu baru tambahan. Bolehkah tidak? Jawabannya, perbuatan menambahkan jumlah bilangan rakaat witir pada waktu yang berlainan pada satu malam tidak dikira sebagai witir. Tidak sebagai witir yang kedua. Tetapi jika sekiranya diniatkan sebagai sholat witir yang baru dan dilakukan dengan sengaja, lagi diketahui hukumnya, maka witirnya tidak sah dan dikira sebagai sholat sunat mutlak saja. Nah, itu. Jadi berdasarkan dalil kuat sabda Nabi, tidak ada 2 witir dalam satu malam. Nah, yang kedua terbatas. Walaupun umpamanya witir lepas isya, sambung lagi witir lagi selepas tahajud, tidak diiktiraf sebagai. Insyaallah itu saja yang sempat kita pelajari, dan minggu depan kita pelajari sunat, sholat sunat rawatib, sholat